Jekyll menyerahkan sepenuhnya isu mengenai kemah besar yang dirobohkan Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA kepada peguam gedung tekstil terkenal negara itu. Pengarah pemasaran Jekyll, Azlan Abu Bakar berkata, pihaknya juga sedang menunggu hasil siasatan daripada pihak berwajib. Beliau berkata demikian pada sidang media sempena kempen Jekyll Barulah Raya 2020 di Kuala Lumpur pada Khamis 14 Mei 2020. Azlan berkata Jekyll juga akan mengeluarkan kenyataan rasmi tidak lama lagi bagi menerangkan mengenai isu sebenar. Semalam, MBSA mengambil tindakan merobohkan kemah besar milik Jekyll di Seksyen 7 Shah Alam kerana didapati dibina tanpa kebenaran.